Ya, semua Mal di sini. So, hari ini aku main game yang bertajuk Shady Memories. Sebuah game seram. Lawa lah dia buat kereta ni. Tersurat kat sini. My name is Dave Brimmel. And I have written this note to myself for a helping hand to my memory. So, dia sakit otak. So, dia nak cari bini dia. Control shift to sprint, F for flashlight. Well, di malam yang tenang, Samsul mencari bini dia yang hilang. Maybe sebab bini dia balik kampung. Maybe Samsul seorang yang jahat, tak bagi nafkah. So bini dia lari, dia cakap, "Saya nak balik kampung." Tapi Samsul kata, "Tak boleh, nak naik apa? Saya nak balik kampung juga." Bini dia cakap. So Samsul pun cakap, "Baliklah balik, tapi jalan kaki lah." Lepas tu bini dia pun lari belakang rumah. Oh, ada tiang gol kat sini. Oh, buayan. So, kat belakang rumah ni ada hutan. Aku ingat mata orang tadi. Dan buayan yang selalu dia main dengan bini dia. And Samsa pun macam tak kisahlah bini dia lari. Sebab bini dia suka lari-lari. Tapi esoknya Samsa macam risau. Mana bini aku ni? Bosanlah aku nak main badminton sorang-sorang. Tiba-tiba kan, Samsa ni suka main badminton. Badminton ni hobi diorang masa kecil-kecil. So, Samsa pun keluarlah mencari dengan harapan dapat memujuk bini dia untuk pulang bermain badminton bersama dia. Tapi, Samsa lupa yang bini dia sebenarnya suka main tenis. Dia kata, "Oh, tenis dengan badminton kan sama je." Oh, dia akan tutup balik. Oh, you're mine now. Ya, kita nak main badminton. Okay, bukan ni. Ini macam rumah kedua Samsul. Dia selalu main-main kat sini. Main kerja-kerja. Bini dia kan suka lari. Samsul seorang yang suka memaksa bini dia main badminton. Tapi dia, dia suka main tenis kan? Kenapa paksa-paksa? So, pecah-pecah dah tingkap ni. Sebab dia suka main kerja-kerja sambil keluar tingkap. Dia tahu. So, bini, di mana kamu? Samsul is here. Mari main badminton. Aduh, belah besar sangat rumah ni. Buku? Kau nak bergurau dengan aku, buku? Dave keeps on accusing me of cheating on him. It's gotten worse and worse. I've never done anything to deserve this. His content anger has shaken up my anger and I'm losing concentration on why my life means so. Gate key collected. Oh, gate? Kenapa gate? Dia suruh pergi gate mana? I need to find a crowbar to get through the window. So, Samson ni jenis yang menuduh bini dia. Dia tuduh bini dia curang sebab bini dia main tenis. Aduh, kenapa? Sudah, dah pukul 12. Okay, selalunya crowbar dia letak. Bunyi apa itu? What is that sound? Cerita kesukaan bini. Cikedok. Cikedok. Mari kita bersama menyanyikan lagu. Cikedok. Cikedok. Oh ya, itu dia cikedok. Cuba
Itu nama gerobak. Mari hancurkan tingkap tanpa sebab Cik Kedok. Ya, yeah. Cik Kedok. Ya, yeah. Aku pun tak tahu kenapa aku nyanyi. Oh, tapi kau buat ini jadi lagu yang seronok. Ya, yeah. Ya, yeah, Cik Kedok. Ya, yeah. Mari kita pecahkan i. Ya, yeah. Oh, Cik Kedok. Ya. Yeah. So, hanya untuk oh, Shrek, apa kau buat di situ? I got it. It's a new place. It's a cool place. Oh, there you go. It gets cooler. Edit. You bundled up, now wait till you get older. Yeah, yeah. But the media men beg to differ. Yeah. Judging by the hole in the matter mind's bigger. The ice cream skate is getting pretty thin. Yeah. The water's getting warm, yeah. So you might as well swim. Yeah. The world's how about out. Yours? How about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Okay, guys. We have some fun. Bersama-sama Shrek and the gang. So, yeah. Malam yang indah. Maai. Tak ada masa nak print benda ni. Siap letak plastik lagi. Lepas tu, jatuhkan atas tanah. Expecting aku untuk baca. What, Bini? Kenapa macam ni, Bini? Huh? Siapa yang ajar kau macam ni, Bini? Why you like this? Why are you like this? You are like this. Okay, ke depan ni ada sungai lagi. So, aku boleh pusing-pusing. Oh, hebatnya, hebatnya. Apa tu? Apa tu? Lari. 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 Okay, one more pusingan. Baik kan? Oh, kita dah nak sampai. Di mana ini? Bilik stok apa? Barn? Wush. Wush. Kenapa kau gerak? Okay, kita dapat kunci. Somehow kunci ni gila. Dia menukar atmosfera tempat ini. Macam The Ring pula. Ada lampu di sini, so obviously kita akan pergi sini. Let's see go. Dia lupa print ke apa? Sudah jauh kita berjalan. Baik aku naik kereta je dari tadi. Dah lah lampu kereta tak tutup. Habis bateri tau tak? Nanti nak start kereta tak boleh. Kau juga yang kena tidur dekat rumah tadi. Okay. Aku terlepas jump scare ke apa? Aku baru nak tengok kaki aku. Sebab aku jalan macam terjongkit-jongkit. I don't know. Sorry guys, aku ter skip jump scare dia. Oh. Sampai gua lagi. Alright. So, in the middle of night, aku jalan dalam gua. Kejar tanpa sebab. Seperti biasa, perjalanan yang sangat jauh. Wow. Bini. It was all my fault. All my fault. Aduh, sakitnya mata aku.
I could live to see her after what she had done to herself. She locked herself down here to get away from me. Yeah, she could do. Could live knowing that I did this. I did not fall off the bridge on accident. And now my only punishment is to join her. Apa cuma ada tu? Oh, dah siang. Kenapa terapung? Oh, ni macam, oh, dah habis dah. So, yeah, itu dia game Shady Memories. Ya, yeah. Dia ada jalan cerita, dia ada jump scare lah juga. Okay, check out Mamat ni punya game kalau korang nak. Dia ada banyak, siapa nama dia? Dominic JJ54321. Okay, itu saja video kali ni. Jumpa di video akan datang. Mari sini. Ciao.